Ini pula di Terengganu. Polis membuka dua kertas siasatan berhubung kes penyebaran berita palsu mengenai COVID-19. Ketua Polis Negeri Datuk Rosli Cik berkata, kes pertama membabitkan dua lelaki berusia lingkungan 30 dan 40-an ditahan kerana menyebar maklumat palsu yang mendakwa berlaku kes positif COVID-19 di Kampung Air Putih Kemamat. Kes kedua di Dungut. Polis menerima laporan daripada seorang pelajar berkaitan mesej yang tular di aplikasi WhatsApp mengatakan bapanya yang disahkan positif COVID-19. Anak perempuan dia buat report, seorang pelajar mengatakan bapa dia ni dah dijangkiti oleh COVID-19 ni sebab dia ada berhubungan dengan tablik. So bapa dia ni ada kedai runcit. So apa yang diwarakan, jangan pergilah ke kedai runcit, kedai runcit bapa dia ni, menyebabkan orang awam takutlah nak pergi ke kedai itu. Ini adalah satu perkara-perkara yang tidak seharusnya berlaku lah. Menurut Datuk Rosli, polis turut menerima 8 laporan berhubung kes penipuan, pembelian penutup hidung dan mulut serta pencuci tangan cecair pembasmi kuman melalui pembelian secara dalam talian.